Untuk hari ibu, korang planning nak masak apa special untuk Mak Chef Dave nak buat? Biryani cendawan, lagi-lagi berkena dengan raita bawang. Sedap dia, lain macam lah. Tak tahu nak cakap apa, tapi kita tengok cara buat dia dulu boleh. Masukkan minyak sapi vegan 4 sekawan dengan daun biryani ataupun bay leaf. Lepas tu masukkan cili hijau, tumis. Sampai naik wangi, masukkan bawang merah, tumis seketika. Lepas tu masukkan ginger garlic paste, halia bawang putih yang kita dah siap tumbuk. Dah naik wangi, dah pecah minyak, masukkan serbuk kunyit, serbuk cili, serbuk ketumbar dan rempah biryani. Kacau. Biar dia masak seketika. Lepas tu kita masukkan tomato yang kita dah potong dadu tu. Masak sampai dia hancur dan lembik. Lepas tu masuk sedikit air. Sekarang kita boleh masukkan daun ketumbar, daun pudina dengan vegan yogurt. Masak lagi seketika and then masukkan mushroom. Boleh gunakan shiitake mushroom fresh ataupun button mushroom atau apa-apa mushroom lah. Lepas tu jangan lupa garam, serbuk perasa sedikit. Kacau lagi. Dah lebih kurang siap macam tu. Masukkan beras basmati yang kita dah rendam 30 minit. Yang penting air dia kita isi dari tepi. Tutup, masak sampai 70%. Dia dah siap masak macam tu. Masukkan daun pudina, daun ketumbar, bawang goreng dan tutup masak lagi 10-15 minit. Minyak sapi jangan lupa. Tutup. Dah siap dah. I wish all the mothers Happy Mother's Day.